Alhamdulillah, kita syukur dapat menyambung lagi daripada kitab Syekh Asy-Syarqawi Al-Hudhudi pada kalam syarih rahimahullah wa idamu yata'atta biha ijadu kulli mumkinin wa i'damuhu ala wafqil iradati. Situ eh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Pembincangan bab masih pada bab qudrah. Wal qudratul azaliyatu 'ibaratun 'an sifatin yata'atta biha ijadu kulli mumkinin wa i'damuhu. Sifat kudrat itu sifat yang dengannya mudah dan boleh Tuhan untuk mengadakan setiap mungkin dan meniadakannya. Ala wafqil iradah, berdasarkan dengan iradat Allah Subhanahu wa taala. Kata Muhasyir rahimahullah, wa i'damuhu, dan mengi'damkan dia, mengi'damkan mungkin. Ay 'ala sahih, ni dibina di atas hadza mabniyun 'ala al-qawl as-sahih, pandangan yang sahih. Apa dia pandangan itu? Min annal qudrata, bahawa sesungguhnya kudrat, kama tata'allaqu bil ijad tata'allaqu bil i'dam. Kudrat itu sebagaimana dia bertakluk dengan mengada, dia juga bertakluk dengan meniadakan. Mengada, ijad itu ikhraju syai min hayyizil adam ila hayyizil wujud. I'dam pula ikhraju syai min hayyizil wujud ila hayyizil adam. Mengeluarkan sesuatu daripada tak ada kepada ada, bagi ijad. Mengeluarkan sesuatu daripada ada kepada tak ada. Makna asalnya ada jadi tak ada. Oh, bagi i'dam. Jadi itu pandangan yang sahih mengatakan tak, kudrat ni bertakluk dua-dua belah, ijad dan i'dam. Khilafan li imamil haramain. Ini menyalahi bagi pandangan imamul haramain rahimahullah ta'ala. Haythu qala, sekira-kira imam haramain dia kata, la tata'allaqu bil i'dami syai'i ba'da wujudihi, bahawa kudrat ini tidak bertakluk dengan meniadakan sesuatu lepas daripada ada. Setelah Allah mengadakannya, lepas tu nak jadi tak ada tu bukan takluk kudrat dah. Apa hujah dia? Ni ilah dia. Li'annahu, dengar mula-mula macam, peliklah pandangan ni dok. Macam mana? Seakan mengatakan tu Tuhan tak mampu mengadakan. Bukan Tuhan tak mampu mengadakan. Dari segi takluk kudrat tu, meniadakan tu, dia masuk dalam kerja kudrat ke? Asal hak ada jadi tak ada tu benda baru yang dibuat kudrat ke dok? Tengok. Sebab itu kalam Al-Kibar, ulama-ulama ni jangan kita senang-senang nak kata, oh ini salah, ini sesat. Tengok dia. Kita faham dulu apa maksud dia. Kata dia, li'annahu in kana 'aradan. Kerana apa? Kerana sesungguhnya kalaulah i'dam itu 'arad. Fa'adamuhu 'aqiba wujudihi wajibun. Maka tak ada selepas daripada ada itu wajib. Tak ada lepas daripada ada itu hukumnya wajib lah. Kenapa? Kerana dia itu li'annahu la yabqa zamanain, kerana arad ini dia tidak kekal pada dua masa. Arad, di sisi satu pandangan mengatakan al-arad la yabqa zamanain, arad ni tidak dikekal dua masa. Dia arad datang lepas tu dia hilang sendiri. Dia nak makna contoh gini. Kita kata
Hitam yang ada pada rambut kita tu. Hitam yang ada pada saat pertama, bila ada saat pertama, lepas tu tak ada dah dia. Saat kedua tu, hitam lain pula Tuhan buat. Tuhan buat, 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 buat. Sebab arak dia tidak kekal pada dua masa. Dia hanya satu je. Sebab ni arak kan, makhluk kan. Mari, lepas tu dia akan habis. Maka dia dia tidak akan kekal dua masa. Saat pertama, arak yang lain. Saat kedua, arak yang lain. Cuma kita tak nampak lah sebab dia tu berlaku secara haluh. Tak. Berlaku secara haluh. Berlaku pada alam-alam yang besar ni, kita tak nampak lah. Sebab kita hanya nampak, oh nampak macam harap super je. Dia nak bila tahu dia guana, tahu lama dah. Lama dah jadi berubah rambut. Kalau contoh jelas ni putih. Putih ada dinding. Putih. Kita tak nampak perubahan dia tu. Tapi bila lama, bertahun-tahun, putih tu jadi pudar, jadi kuning. Maknanya tanpa dia sedar, dia arak, dia tu berubah, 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 berubah. Tiap-tiap masa. Maka, kalau fa'adamuhu akibah wujudihi wajibun. Maka tiadanya arak itu selepas daripada wujudnya. Lepas dia ada, dia tak ada. Itu sifat, sifat yang wajib bagi arak. Dia sifat yang zati bagi arak. Kerana al-arak la yabqa zamanain li'annahu la yabqa zamanain. Bal bimujarradi wujudihi iyan adib. Bahkan dengan semata-mata ada dia, arak tu akan tak ada. Lepas ada, dia akan hilang dia. Ada hilang sikit, ada hilang sikit. Dah hok mari hok lain tu waktu-waktu Tuhan buat baru semua. Sebab itu tiap-tiap masa ni Allah menzahirkan perbuatan dia. Kullu yaumin huwa fi sya'n. Kullu yaumin huwa fi sya'n. Setiap masa, tiap hari tu Allah menzahirkan. Bahkan tiap lahzah. Dalam doa disebut, Nabi sebut, Allahumma la takilna ila anfusina tarfata'in wala aqalla min dhalik. Jangan, ya Allah, jangan serahkan kepada diri kami, urusan kami, walaupun sekelip mata ataupun kurang. Mana setiap lahzah itu, sentiasalah mendapat imdad. Mendapat kurnia dan juga mendapat curahan daripada perbuatan Tuhan. Perbuatan Tuhan. Tuhan buat, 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 buat. Itu kerja Allah Ta'ala. Nampak? Jadi, bila arak semata-mata ada dia, dia akan hilang. Bimujarradi wujudihi yan adib. Dengan semata-mata ada, hilang. Contohnya macam kita kata, ni percikkan api. Ada api, lah hilang sendiri. Lah hilang sendiri. Lah hilang sendiri. Macam kita nak jelah. Kalau saing lagi jelah. Gerakkan apa nama ni? Elektron akan menghasilkan sekali. Lepas tu dia hilang lah. Kau lain pula mari. Kau lain pula mari. Kau lain pula mari. Kau lain pula mari. Sebab tu nampak cerah. Padahal dia detik-detik yang berbeza. Betul tak? Ada orang fizik. Mudah lah. Nampak lain tengok. Jauhnya ulama' Imam Haramai fikir. Ulama' Ahli Kalang kita fikir. Saya pun buktikan. Makna benda itu, benda yang makna makul, boleh dipikir akal. Okey. Kemudian, ثُمَّ تَتَعَلَّكُ الْقُدْرَةُ بِعَرَضٍ أَخَرَ وَيَنْعَدِمُ. Kemudian, semata Tuhan wujud arak yang pertama, hilang. Lepas tu dia nak hok baru tu, saat kedua tu arak lain pula Tuhan cipta. Lepas tu hilang. Saat ketiga arak lain pula cipta. Lepas tu hilang. Kita nampak macam dok utuh. Macam kekal hok sama tapi tidak sama sebenarnya. Subhanallah. Nampak tak? Kita nampak macam sama. Macam kulit kita masa muda dok keduk. Sebenarnya berlaku dok. Setiap saat tu berlaku perubahan. Tapi perubahan yang istilah benda nano kecil sangat. Sampai kita nampak macam dok berubah. Tapi sebenarnya berubah. Itu besar hebatnya kekuasaan Tuhan. Jadi, kemudian kudrat itu bertakluk dengan arak yang lain pula. Arak itu pula hilang lepas itu. Takluk pula arak yang seterusnya hilang lepas itu. Begitulah sehingga seterusnya.
Wahakadha ala tawali. Dan demikianlah secara berterusan. Hatta yaqa'a fi dhihni, sehingga jatuh dalam pemikiran. Annahu mustamirun baqin, seakan-akan itu berterusan dan kekal. Jadi kita tengok, macam sama je putih. Dalam fikiran kita macam nak berubah berputih ni. Walaysa kadzal. Tapi tidak. Bukti ni tengok, 2-3 tahun ni warna putih sama tak? Tak sama. Tak sama warna putih tu. Dia akan jadi pudar, jadi kuning. Dan mari mana kuning? Mari mana kuning? Fa'adamul a'radi. Fa'adamul a'radi. Maka ketiadaan arad-arad. A'rad ni jamak pada arad-arad. Amrun min tabi'atiha. Itu perkara daripada tabiat dia. Tabiat macam Mu'tazilah. Bukan. Tabiat ni makna sifat zati dia. Jangan kait pula. Kena pandai kait pula. Kait kata jadi tabi'iyun. Tak. Bukan. Nak kata daripada tabiat ni makna itu sifat zati yang Tuhan cipta. Tabiat dia dah. Makna dia itu memang arak itu sifat zati dia, dia akan tak ada. Bila ada, dia akan tak ada. La yabqa zamanain. Maka fayakunu wajiban. Maka al-adam bagi arak tu, hukumnya wajib lah. Fayakunu wajiban. Wal kudratu la tata'alaku bil wajibi. Dan kudrat tak takluk dengan benda wajib. gitu rupanya. Kalau imam haramain. Jadi benda wajib, tak kudrat pun takluk tak. Tak bertakluk dengan benda wajib. Faham tak? Yelah. Okay. Nampak tak? Nampak kata-kata. Baru tak senang kata-kata. Bakal imam haramain tak tahu. Tengok dulu. Tak tengok. Jauh dia tengok tu. Dia tengok dari segi aspek bahawa adam bagi arak itu sifat yang zati bagi arak. Maka dengan semata ada dia, dia akan tak ada sendiri. Bila tak ada sendiri dan dia itu sifat wajib, maka tak bertakluklah kudrat pada meniadakan. Tak takluk benda pada meniadakan. Sebab dia memang akan tak ada sendiri. Gitu. Nampak macam kuat dia tak? Kuat dia nampak macam kuat dia pula. Tengok, dia akan jawab pula lagi. Okay. Itu kalau arak. Wa in kana jawharan fadawamuhu bidawamil a'rak. Tadi kalau arak. Arak ni lah yang buka zaman ni. Okey. Dah kalau jirim? Jawapannya, kalau sesuatu itu jirim, maka berkekalan jirim itu dengan berkekalan a'rak. Berkekalan arak dia. Kalau arak dia kekal, baru jirim itu kekal. Ai masyrutun bidawamillahi ta'ala lahu. Iaitu disyaratkan dengan mengekal oleh Allah baginya. Ini ahli sunnah ni. Jadi maknanya? Bi'imdad. Okey. Betul. Masyrutun bi'imdadillahi ta'ala. Imdadillahi ta'ala lahu. Nak salah baca. Disyaratkan dengan imdad. Imdad ni Tuhan memberi, Tuhan menganugerah, Tuhan mengkurnia. Tuhan tak ada imdad lah. Istilah ni kalau ikutnya, istilah tak sama pun kena kot lah. Ni'matul ijad wa ni'matul imdad. Bagi kalau tasawuf ahli sunnah ni, dengan akidah ahli sunnah ni, dia memang masuk. Dia memang masuk, jeliga molek. Kita pegang akidah Asy'ariyah Maturidi, faham akidah betul-betul, kita baca tasawuf sunni yang ditulis oleh imam-imam ahli sunnah, imam Syazili ke, imam Abu Hasan, apa ni, imam Ibn Atta'illah Sakandari, Abu Hasan Syazili, baca kitab-kitab mereka tu, imam Ghazali, nampak akan masuk je. Akan seakan-akan dia itu natijah dan buah daripada akidah yang dipasok oleh ahli sunnah jemaah. Dia tak akan jadi celaru. Okay. Jadi, disyaratkan dengan dia itu dikurniakan oleh Tuhan Allah. Imdad Allah Ta'ala baginya bil-a'radi, dengan ada a'rad.
wa ta'aqubiha 'alaih, dan bersilih berganti di atasnya. Ta'aqubiha makna berganti-ganti yang di atasnya. Jadi syarat nak jadi kekal tu kan ni, Tuhan wi somo, Tuhan wi arok, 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 arok. Jadi kekal. Kenapa tak? Macam kita. Tuhan beri kita bernafas, seduk tarik, seduk nafas, tarik nafas, seduk nafas, tarik nafas. Tuhan wi somo, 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 somo. Masa kita ada lagi ni, somo, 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 somo. Apalah habis. Fa idza aradallahu ta'ala 'adamahu, bila Tuhan ingin meniadakan, amsaka anhu hadhil a'rad, maka Tuhan pegang daripadanya a'rad ini. Tuhan tahan. Bila Tuhan nak takdirkan tempoh habis, tempoh musnah atau tempoh fana ke mati ke, imdad ni Tuhan sekat. Tuhan tak beri dah. Jadi tak ada lah. Fayan'adimu liwaktihi, maka akan jadi tiada ketika itu. Liwaktihi, ketika itu. Fayan'adimu liwaktihi, akan jadi tiada ketika itu juga. Wujuban, secara wajib, pasti. Dah Tuhan sekat imdad habis. Wal kudratu la tata'allaku bil wajibi. Bila begitu, fayan adimu liwaktihi wujuban. In'idam tu hukumnya wajib. Bila dengan sebab sekatnya arok, maka akan jadi jisim atau jauhar tu akan jadi adam juga, makdum juga. Wajiblah sebab Tuhan sekat. Maka kudratu la tata'allaku bil wajibi. Maka kudrat tak bertanduk dengan wajib. Itu jauh imam haramain. Okay. Dia buat mari pula misal, takut payah nak faham kan. Sebab ni benda akliyah ni kan. Wa nadhiru dhalika, bandingan demikian itu, khaitul fatilah, sumbur, sumbur. Khaitul makna benang, benang bagi fatilah. Fatilah sumbur ni, pelita. Fatilah tu panggil apa ni? Dia punya itulah, panggil sumbur. Sumbu, sumbu. Sumbu tak? Sumbu, S-U-M-B-U. Sumbu. Betul tak? Sebenarnya sumbu. Ceh sumbu. Ceh tu pasal dengan menyalakan sumbu. Sumbu. Fatilah ni, sumbu tu lah. Khait tu benang, benang sumbu tu. Ma'azait, ma'azait. Zait, zaitun, zait. Minyak, minyak lah. Minyak kan kita, liter tu kan, sumbu dia. Nampak tak? Ada sumbu dia, ada sumbu dia. Ni fatilah ni. Fatilah. Jadi benang ni, dia kan tak? Fatilah ni ada minyak dia kan? Ada minyak dia. Ma'azait. Fal jauharu bimanzilatil khayt. Maka jauhar itu umpama khayt tadi, benang. Benang yang mana sumbu dia tu masuk dalam minyak. Wal a'radu bimanzilatiz zait. Dan a'rad itu seumpama minyak tadi. Seumpama minyak, minyak dalam pelita. Fa idza faragha, apabila hilang, bila selesai hilang makna habis, bila habis, tafa'atil fatilah, maka akan padam sendiri sumbu. Tafa'atil fatilah, akan padamnya sumbu tu bila habis minyak, tak padam dia ya. Adakah itu perbuatan lain? Tak. Dengan semata-mata habisnya minyak, dengan semata-mata habisnya minyak, akan padam sendiri api. Bukan benda-benda lain tu. Jadi a'rad tu seumpama imdad yang Tuhan bagi. Imdad yang Tuhan bagi. Bila imdad Tuhan bagi, habis imdad tu, habis sendiri. Habis sendiri. Apa nama ni, kalau lapu, kalau minyak, apa ni, cahaya tu akan habis
sendiri. Ya. Wala tahtaju, dan tidak berhajatlah dia ila an yutfi'aha ahadun, kepada memadamkannya oleh sesiapa, seseorang. Dia habis diri lah. Tak perlu orang tiup pun. Tak perlu orang tiup pun. Akan habis diri. Wahada. Okey. Nampak jelas. Ha, itu bandingannya macam mana. Kata Imam Haramain. Bahawa kudrat ini dia bertakluk belah ijaz saja. Belah idam tak bertakluk. Ha, ada aspek. Aspek sufiah ataupun aspek kita panggil rohaniah di situ sebenarnya. Ha, tapi tak apalah waktu bukan wa hadza laysa mahalluhu. Ha. Okey. Selesai tu. Wa hadza fi adami nattari'i. Ini pada Adam kita yang mendatang. Adam tariq. Adam tariq ni Adam yang mendatang. Maknanya kita ada dulu. Ada kat kita tak ada. Tak ada tu lah. Nampak tak? Kan kita ni wujud kan. Didahului oleh Adam. Ini Adam sabiq dia panggil. Kemudian ni kita ditiadakan nanti sebab kita tak kekal, dia panggil Adam lahir ataupun tariq mendatang. Ha. Wa hadza fi adamina tariq. Okey, kalau orang tanya, dah Adam sabiq? Ada hak sebelum tu. Kudrat bertakluk tak? Amma adamuna fi ma la yazal qabla wujudina. Adapun Adam kita pada tempoh fima la yazal, pada tempoh masa dah ada kemang, ada kebarang, ada manusia, ada makhluk dah. Fima la yazal ni makna pada masa selepas azali. Ha, fima la yazal merujuk kepada masa selepas azali. Ma la yazal ni masa selepas azali, makna masa Tuhan dalam ketentuan dia Tuhan nak cipta makhluk dalam ruang masa tu. Maka tapi kita ada bila? Kita lahir pada 84, 90 contohnya. Ataupun 89, 94. Ha, tu masa kita ada. Tapi sebelum tu, ha, itu masa tempoh yang fima la yazal lah tu. Okey. Okey. Sebelum tu, sebelum kita ada sungguh, pada tempoh masa fima la yazal, qabla wujudina, fatata'allaku bihil kudratu. Maka bertakluk juga kudrat dengannya. Bima'na annahu fi qabdatiha, dengan makna bahawa tak ada kita itu dalam qabdah Tuhan, dalam genggaman kudrat Tuhan. Makna kita lahir tahun berapa, katalah 1990, tahun 1990. Sebelum 1990 tu, tempoh sepanjang-panjang sebelum tu, kita berada dalam Adam kita tu. Ketiadaan kita dalam genggaman Tuhan. Dalam kekuasaan Tuhan. In sya'at abqathu. Kalau Tuhan nak, Tuhan akan kekalkan. Tak ada. Mustamirron. Berterusan. Wa in sya'at qata'athu. Kalau nak, kudrat akan putuskan tak ada itu. Biwujudina. Dengan ada. Jadi masa tak ada Adam-Adam kita tu, Adam-Adam-Adam-Adam, kalau Tuhan nak kekal Adam, tak ada lah kita. Kalau Tuhan nak ada, Tuhan akan putuskan Adam, maka kita pun jadi wujud. Qata'athu biwujudina. Wa kadha wujuduna al-mustamirru. Begitu juga wujud kita yang berterusan ini, ba'da wujudina, selepas kita ada. Kita ada dah. Ada kita yang berterusan ni. In sya'at abqathu. Kalau nak, Tuhan akan kekalkan. Ada, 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 ada. Wa in sya'at abdalathu. Abdalathu. Kalau Tuhan nak, Tuhan akan gantinya bi'adamin. Dengan tak ada pula. Kita ada, ada, ada. Tuhan nak, jadi tak ada. Habis, putus. Okay. Nampak? Jadi, bertakluk juga kudrat dengan Adam kita fima la yazal. Wa amma adamuna fil azali. Ha, soalan pula dah. Adam kita masa azali mana pula? Ha. Adam kita masa azali.
Masa azali ketika belum ada makhluk. Ketika hanya ada Allah Ta'ala semata-mata. Wa amma adamuna fil azali fahuwa wajibun la tata'allaku bihil kudratu. Itu wajib tak bertakluk kudrat. Makna tak ada kita ketika azali tu hukumnya apa? Wajib. Bila wajib, kudrat tak bertakluk lah. Dah apa kesannya? Kau orang tanya, boleh tak Tuhan nak ciptakan kita ni jadi coding macam dia? Ha. Boleh tak Tuhan nak ciptakan kita jadi coding macam dia? Ataupun cipta kita pada masa azali? Jawapannya, ha. Kudrat tak bertakluk. Sebab ada kita pada azali tu mustahil. Adam kita pada azali tu wajib. Kudrat tidak bertakluk dengan mustahil dan juga wajib. Ha, nampak? Ha, pernah fikir? Ha? Tak pernah. Ha. Tu Asyik tu nak fikir untuk kita. Ha, tak pernah kita fikir-fikir pun. Sama juga macam nampak capau. Banyak kali dah tengok Ustaz Rozaini duduk itu. Tak ada orang yang mikir-mikir pelik-pelik. Ada orang mikir. Siapa anak duk bawa ridak anak? Ustaz Fakuddin yang dia. Kau anak bawa tu. Anak mikir pula. Anak apa? Anak sujud atas. Atas lambat capar ke mana? Dia main mikir pula kata. Berat semua lah. Benda kau isu. Tak ada isu jadikan isu. Jadi susah habis. Kita tak payah cara lah. Kita baca syarabi kita dah. So pening kan? Benda tu tak pening. Okay. Macam-macam tu. Macam-macam dah. Ulama'i. Aduh. Mana cerita? Jadi mari kita mikir pula. Macam dulu sejadah. Ada semayang. Lepas tu bila orang kata, ada salik. Lepas tu ada muka khinzir lah ni lah. Jadi kita mari tengok. Betul. Ada dunia pun. Okay. Habis. Ha, dia kata, fahuwa wajibun la tata'allaku bihil kudratu. Maka dia itu wajib. Bila wajib, tidak bertakluk dengannya oleh kudrat. Ha, kalau wa illah, jika tidak. Ha, kalau kita kata wa illam nakun kadzalika bi an tata'allaku bi an tata'allaqa al kudratu. Bil wajibi lazima tidak muna. Kalau tidak, maka lazim coding kita juga. Kalau kudrat bertakluk juga dengan Adam kita, fil azal. Maka coding jugalah kita. Maknanya Tuhan bolehlah juga nak buat kita ada bersamanya ketika azali. Wahuwa muhaluna, itu mustahil. Wa kalamu imamil haramain. Dan bermula kalam imam haramain al-madhkuru yang disebut. Mabniyun, mazkuru sifat bagi kalam ni. Mabniyun ala da'ifin, dibina atas kaum da'if. Kaum da'if yang mengatakan wahwa annal arada la yabqa zamanain, bahawa arad tidak kekal dua masa. Jadi orang kata arad tak kekal dua masa tu pandangan da'if. War rajihu khilafuhu, tapi yang rajihnya khilaf. Tapi hak masyhurnya gitulah dak. Kan? Arad yabqa zamanain. Tok Guru banyak kata dalam Ibu Zaman Nain tak? Ha? Macam mana? Ha? Mana? Makulat. Ha, ke mana? Sahibu Makulat. Tok Guru kata gitu lah tak? Banyak kata Arab lah Ibu Zaman Nain tak? Ke tak? Dia kata tak eh kok? Ha? Arab la ya buka zaman ni tu tak eh? Makna dia ya buka zaman ni. Tak tu sahih. Banyak kok yang kata Arab. Dan kadang-kadang pun kita pun sebut. Al-Arab la ya buka zaman ni. Jadi pandangan yang sahihnya sebaliknya. Okay. Warrajihu khilafu li'annahu wa'inkana mansuba li'ah. Sebab itu lah. Kenapa illah? Illah dia kata al-arad la yabqa zamanain ni. Sama daripada sebahagian kitab ataupun untuk Tok Guru dia kata gitu.
li'annahu wa in kana mansuban lil asy'ari. Kerana sesungguhnya walaupun pandangan yang mengatakan al-arad la yabqa zamanain itu dinisbahkan pada Imam Abu Hasan Asy'ari. Jadi itu pandangan Imam Abu Hasan, Abu Hasan Asy'ari. Jadi walaupun begitu kata Syekh kita, lakin ankarahu alaihi kathirun minal mutakallimin. Tapi diingkari, dinafi, diingkari di atasnya oleh kebanyakan daripada ulama ahli kalam. Okey. Diingkari oleh kebanyakan ulama ahli kalam. Wa qalu, kata mereka, innad di'a'a mithlihi fil a'radil qarrati mukabiratun fil mahsusi. Kata ahli kalam, sesungguhnya innad di'a'a, dakwaan mithlihi, dakwaan seumpamanya, so mithlihi ay fi kaunil a'rab la yabqa zamanai fil a'radil qarrati, pada a'rab yang qarrah, yang tetap, a'rab qarrah ni yang menetap, yang ada pada sesuatu, mukabiratun fil fil mahsus, itu semata-mata mukabirah. Mukabirah ni penafian, kita panggil mukabarah ni mukabarah, mukabara yukabiru mukabaratan, mukabaratun fil mahsus. Mukabarah ni makna benda, kata mana istilah dia, mukabarah. Macam takabur, makna kalau nak kata takabur, takabur tu tunjuk makna orang kata benda pun hidup. Dia menolak, menolak benda yang jelas. Orang apa? Ha? Ego. Mana? Ha, ego, mukabarah ego. Ego atau nak kata benda istilah dia. Ha? Benda kah? Ah, oh, kah ke? Ha, boleh. Bahasa dengan kah ke? Bahasa standard kita nak kata apa ni? Ada kok, ada orang boleh bantu dengan ha? Membantah, ha? Membantah. Membantah ditulis itu. Ha? Mengingkari, ya. Ingkar mukabaratun fil mahsus, mengingkari pada perkara yang mahsus. Benda yang musyahad, benda yang dapat dilihat. Mukabarah. Maknanya kita kata benda ni menentang benda yang dapat dapat dilihat dengan mahsus, dapat dilihat dengan panca indera. Contohlah dia kata, macam ni putih dok kekal dua masa. Macam mana kita putih-putih ni kan? Putih-putih ni. Jadi mahsus kita menyatakan bahawa arak yang qarrah ada pada satu benda, dia boleh kekal dua masa. Okay. Tapi kita tengok, kalau kita tengok perhati, pandangan Imam Asy'ari ni lagi jauh ke depan. Pandangan Imam Abu Hasan Asy'ari ni lagi jauh ke depan. Betul lah, maksudnya gitu. Maksudnya gitu, tapi hakikatnya sains sekarang mengatakan betul. Dia berubah, tapi perubahan yang sangat sedikit, seakan-akan kita nampak macam tak berubah. Jadi makna pandangan yang kata arad la yaqa zamanin itu kuat juga. Adalah lahu wajhatun nazar. Ulama ahli kalam tengok pada contoh macam kita dah. Sifat ilmu yang ada pada diri kita. Berubah tak? Berubah. Dari segi banyak turunnya, sikit banyaknya, lama-lama dah ingat, dah ingat, dah ingat. Nauzubillah, tak jadi dah ingat. Tapi dah nampak lah. Sifat kulit, warna kulit kita, warna rambut kita. Berubah tak? Berubah. Kita nampak. Jadi a'rad yang qarrah pun, kalau kita tengok pada apa pencapaian sains sekarang, menunjukkan bahawa macam dekat dengan pandangan Abu Hasan Asy'ari pula. Okay. Dan itu lebih menunjukkan kepada kebesaran dan keagungan kudrat Tuhan. Sebab pada tiap-tiap masa tu, makhluk tak akan terlepas daripada kudrat Allah. Tidak akan terlepas daripada imdadat Allah Ta'ala. Tiap-tiap lahzah. Jadi dia kekal pada saat yang kedua bukan kerana saat pertama yang dah ada. Bahkan tiap-tiap saat, tiap-tiap lahzah itu dijadikan dan mendapat imdad yang sentiasa baru, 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 baru. Oh. Jadi
ulama tengok tu ni kata belajar akidah biar boleh sampai kepada menghayati makna ketuhanan dengan maksud kenal Allah Taala. Oh, maknanya hebatnya Allah Taala buat alam ni. Hebatnya Allah Taala cipta kita ni. Tiap-tiap masa tak terlepas gitu. Nampak? Okey, habis. Wal hasilu. Wal hasil, khulasahnya anna kaunal aradi, bahawa keadaan arad itu la yabqa zamanaini, tidak kekal dua masa itu, qaulul asy'ari, pandangan Imam Abu Hasan Asy'ari. Pandangan Imam Abu Hasan Asy'ari. Tapi rasa sedap hari nampak dia imam kan. Wal jumhuru qaulul asy'ari wal jumhuri lah. Qaulul asy'ari wa jumhur. Pandangan Imam Abu Hasan Asy'ari dan jumhur. Tengok pandang jumhur lah. Wa bana 'alaihi Imamul Haramain ma dhukira, dan dibina atas pandangan ini oleh Imam Haramain, pendapat dia bahawa kudrat itu bertakluk dengan ijaz dia. Wal mu'tamadu, dan pandangan mu'tamadnya annahu yabqa zamanaini, bahawa arak itu kekal dua masa, wa alaihi, maka di atas pandangan inilah, fatata'allaku al-qudratu bil-adami ba'dal wujud, maka bertakluk kudrat dengan tiada selepas daripada ada. Wa kadha bi'adamil mumkinati allati, demikianlah juga bertakluk kudrat dengan ketiadaan mumkinat, allati 'alimallahu annaha la tujadu, yang mana Tuhan tahu dah, Tuhan telah mengetahui bahawa mungkinat itu takkan ada. Ka imani Abi Jahlin, seperti Imam Abu Jahal. Nazaran li dhatihi, kerana melihat kepada diri perkara itu sendiri. Jadi atas itu juga perkara yang perkara mungkin, tapi yang Tuhan tahu bahawa memang takkan ada. Benda itu pada dirinya mungkin, tapi Tuhan tahu memang takkan jadi. Seperti contoh iman Abu Jahal. Iman Abu Jahal mungkin pada diri mas iman itu, tapi dia itu mustahil kerana Tuhan tahu memang takkan berlaku. Kudrat bertakluk kok. Bertakluk melihat kepada zat perkara itu sebagai benda mungkin, bukan lihat kepada arid, perkara yang arid, perkara yang mendatang. Okey. Fajumlatu, maka jumlatu ma tata'allaku, perkara yang bertakluk dengannya al-qudratu, wifaqan wa khilafan, secara wifaqan, bertepatan atau menyalahi, maknanya sama ada kudrat itu bertakluk tapi dia buat, bertakluk tak buat ke, wifaqan wa khilafan, berapa? Khamsatu khabar fajumlatu. Khamsatu asya, lima perkara. Benda lima perkara. Macam bilang. Adam ba'dal wujud. Sebut. Adam ba'da wujud lagi. Tiada mungkin yang tiada, nak kata mana mungkinat, mungkinun alimallah adamu wujudu wujudihi lagi. Benda ni wujud ba'da Adam. Lagi? Apa dia? Betul tak tu? Mungkinun alimallahu ta'ala adamu wujudihi,
Lepas tu mungkinun alimallahu wujuduhu. Tak. Ada mungkinun alimallahu wujuduhu. Lepas tu adam al-mumkin fima la yazal. Boleh tak? Maka jumlahnya 5, betul tak tu? Eh? Habis. Ada tanda tak? Ada. Kesudahan tanda mana tu? Hah? Ada tanda mana? Tak 5 tak? Hah? Tak tanda lagi, ingat tanda tak? Hah? Garis atas tu. Okey. Ala wafqil iradah. Mengikut sesuai dengan iradah Tuhan. Boleh saya sikit ya. Fihi hazfu mudhafin. Pada ayat ibarat itu ada hazaf mudhaf. Mana dia? Ay ala wafqi ta'allukil iradah. Iradah. Mengikut ta'alluq iradah. Berbetulan dengan ta'alluq iradah. Berbetulan dengan iradah mana? Berbetulan dengan ta'alluq iradah. Jadi mudah yang dihazah ialah ta'alluq. Wahuwa libayanil waqi'. Wahuwa libayanil waqi'. Mana? Qawluhu itu. Qawluhu ala wafqil iradah. Wahuwa ay wahuwa qawluhu ala wafqil iradah tu qaidun li bayanil waqi'. Qaid untuk menerangkan waqi', hakikatnya kau ni. Kudrat memang buat, hakikatnya mengikut iradah. Jadi qaid diletak juga mengikut iradah tu qaid untuk menerangkan waqi'. Idza tata'allaqul qudratuhu ta'ala bi syai'in ala ghairi wafqil iradah, kerana tidak bertakluk kudrat Tuhan dengan sesuatu pun di atas selain kehendak iradah. Kudrat Tuhan tak bertakluk pun dengan benda bukan kehendak iradah. Kenapa? Li'annahu ikrah. Kerana ketika itu orang panggil ikrah. Paksaan. Terjadi sesuatu tidak dengan kehendak Tuhan. Bukan dengan Tuhan nak. Maka orang panggil terjadi dengan paksaan atau bukan dengan kerelaan. Ikrah. Ya ta'ala Allahu anhu. Ni jumlah tanzihiyah. Maha suci, maha tinggi Tuhan daripadanya. Dah kalau gitu, benda itu bayang wakil kenapa datang juga qaid itu. Wa innama atabihi, hanya senya mendatangkan musannih dengan kalam qawluhu ala wafqil iradah tu. Lil isyarati ila anna fi'lahu, ialah nak mengisyaratkan bahawa perbuatan anna fi'lahu ta'ala lil kainati, perbuatan Tuhan bagi sekalian kainat. Innama huwa bi tariqi ikhtiyari, hanya senya dengan cara ikhtiar Tuhan memilih. La bi tariqi luzum, bukan dengan cara luzum, dengan cara jadi sendiri. Bukan cara-cara jadi sendiri. Luzum ni secara bersendiri. Makna Tuhan diletak qaid itu nak mengatakan perkara itu terjadi dengan ikhtiar pilihan Tuhan, bukan jadi sendiri. Ka fi'lil illah, seperti mana berlakunya perbuatan illah. Dengan secara illah tak? Ka fi'lil illah. Wat tabi'ah, ataupun secara tabiat. Berlaku perkara ni dengan illah maklum. Ada Tuhan, sendirilah ada alam. Bila berlaku makan, dengan tabiat makanan tu lah akan mengenyangkan. Alladhi yakulu bihil falasifatu, yang berkata dengannya oleh golongan falsafah. Wa tabai'i tabai'iyun, dan golongan ahli tabiat. Itu sebab disebut juga tu. Innama atabihi lil isyarati ila. Wa ila. Ini atas pada lil isyarati ila tu. Mendatangkan musannih juga dengan kalamnya itu. Qawluhu ala wafqil iradah. Isyarah ila anna ta'alluqal kudrati, bahawa ta'alluq kudrat itu tabi'un li ta'alluqil iradah, dia mengikut kepada ta'alluq iradah. At-tanjizi, ta'alluq kudrat mengikut pada ta'alluq iradah yang tanjizi.
Kama anna ta'alluqal iradati tabi'un li ta'alluqil ilmi. Sebagaimana ta'alluq iradah itu mengikut kepada ta'alluq ilmu. Ta'alluq ilmu ni dengan makna apa? Ay at-tasawwuri. Ilmu dengan maksud ilmu tasawwuri. Ilmu tasawwuri dengan maksud apa? Makna tasawur, tasawur. Usul surat syaik dah. Itu fizik ni lah tu. Waktu tasawur yang makhluk. Tasawur ni makna idraku mufradin tasawurun ulim. Betul tak? Idraku mufrad. Orang panggil tasawur. Panggil tasawur. Ai mengikut kepada ilmu, iaitu tasawur. Ammal ilmu tasdiki. Adapun ilmu tasdiki, ilmu maknanya maklumat yang bentuk tasdiki. Fala yakunu illa ba'da wuku'il fi'li, kecuali setelah berlaku perbuatan tu. Jadi mengikut pada ilmu Tuhan, ilmu dalam bentuk tasawur. Nisbah kita ni yang kata ilmu Tuhan tasawuri tasdiki. Ni dalam bab ilmu biasanya ulama akan sebut. Adakah ilmu Tuhan tu boleh kita nisbahkan sebagai tasawuri tasdiki? Jadi sini ni pada nisbah nak faham macam mana berlaku nisbah pada makhluk itu Tuhan tahu. Sebelum berlaku, maka hak tu nisbah pada ilmu macam ilmu tasawuri lah. Kalau sebab ilmu tasdiki ni, makna idrak nisbah. Dah, tasdiki. Makna kita kata, nazalal matar, turun hujan. Turun hujan. Okay. Nuzulul matar itu, hujan tu turun, dengan maksud kita menisbahkan hujan bahawa dia turun. Pada waktu giang, pada tempat giang. Maka itu tasdik lah. Betul tak turun. Sama ada betul turun hujan atau tidak turun hujan. Itu tasdiki. Maka nak berlakunya tasdiki itu hanya setelah berlaku. Bila berlaku turun semua, barulah sah bila kata-kata hujan turun. Tak berlaku lagi, tidak. Jadi kok dalam ilmu Tuhan tu mana? Hak ni kata yang dimaksudkan di sini, ta'alluq ilmu ay tasawuri. Hak tasawuri itulah. Sebab hak tasdiki, kata nak kata sungguh ke tidak sungguh tu mesti berlaku dulu. Mesti hujan tu turun dulu baru kata ilmu bentuk tasdiki. Yalah. Maka fata'alluqul iradatika. Tengok ni contoh. Fata'alluqu iradatika bil qiyami. Maka ta'alluq kehendak kamu dengan berdiri. Ni ambil contoh. Kita nak berdiri tu faru'un an ta'alluqil ilmi at-tasawwuri bihi, itu satu furu' cabang daripada ta'alluq ilmu yang tasawwuri dengannya dengan qiyam. Kita nak berdiri, maknanya kita sebelum kita berdiri betul tu apa, kita telah ada pada diri kita ilmu tentang apa itu berdiri. Kita berdiri. Jadi hok ada dah pada ilmu kita tu mengetak ilmu tasawuri. Tapi sungguh tak berdiri. Sungguh tak berdiri, kena berdiri dulu lah. Hanya berlaku lepas berlaku perbuatan fi'il itu. Idh la yuradu illa ma yutasawwaru, kerana tidak dikehendaki kecuali apa yang yutasawwaru, yang digambarkan. Wa amma tasdiqu, adapun tasdiq itu, tasdiqu biwuku'ihi, dengan berlakunya, fala yakunu illa ba'da wujudihi alladhi huwa atharul kudrah allati hiya far'ul iradah. Maka tidak akan berlaku kecuali selepas adanya dia, yang mana dia itu kesan daripada kudrat, yang mana kudrat itu ialah furu' cabang daripada iradah allati hiya far'ul ilmi, yang mana iradah itu cabang daripada ilmu, yakni ilmu tasawuri. Fal ilmu tasdiki, maka ilmu tasdiki mutaakhirun anil iradah, dia itu kemudian, dia kemudian, dia mari kediang daripada iradah, kemudian daripada iradah. Makna iradah dulu baru dia. Wat taqaddum
wal mutaqaddimu alaiha wal mutaqaddimu ay wal ilmu al mutaqaddimu alaiha alal iradah wal mutaqaddimu ay wal ilmu al mutaqaddimu alaiha alal iradah dan yang mendahului pada iradah tu innama huwa tasawuri ialah ilmu tasawuri. Ilmu bentuk tasawuri. Nampak tak? Nampak pula ada ilmu tasdik. Itulah dalam mantik tu. Macam mana di sini? Dalam berlakunya kaitan antara kudrat, iradah dengan ilmu. Ilmu tasdiki hanya berlaku, dia berlaku lepas pada iradah. Ilmu tasawuri itu berlaku sebelum iradah. Nampak? Ilmu tak ni sebuah makhluk ini. Sebuah makhluk. Ini sebuah makhluk. Fala yusammu ilmu Allah tasawuran wala tasdiqan. Betul lah. Tapi kita tak boleh nak kata tasdiq situ. Sebab nisbah berlaku itu benda yang berlaku masa. Semua dalam ketentuan Tuhan berlaku. Jadi Tuhan tak terikat dengan masa, tak terikat dengan ni. Sifat dia tu tak terikat. Ilmu sebab itu dalam masa sifat ilmu, dia ulama buat tambih pada masalah tu. Bukan nazari, bukan daruri dah. Laisa nazariyan wala daruriyan. Okay. Jadi soalan tu, adakah boleh dikata ilmu Tuhan tasawuri dan tasdiki? Tasawuri, tasdiki. Ulama sebutnya nazari dan juga daruri kan. Tasdiki ada tak? Ada tak? Tak pasti. Tapi perbincangan ni macam nisbah iradat Allah Taala, apa ilmu Allah Taala juga ni. Ilmu Allah Taala juga ni. Jadi ada sebut apa? Ada sebut dah. Sebut dah. Dah betul dah nak apa? Sebut dah. Okey, kita bacalah soalan dia kan. Wa'lam, ketahui kamu, anna dhalika tartiba innama huwa bihasabi ta'akuli faqat. Hanya berdasarkan ta'akulan sahaja. Penakulan dan pesusunan akal sahaja. Wa amma fi nafsil amri, adapun pada hakikat sebenar, fala tartiba baina sifatihi ta'ala, tidak ada susunan, tak ada dulu kediam pada sifat Tuhan. Wala baina ta'alluqatiha, dan tidak ada dulu kediam antara ta'alluq-ta'alluq tu, tak ada dahulu, tak ada kediam. Wa annal murada bitasawuri, dan maksud tasawur dan tasdiki bin nisbati li ilmihi ta'ala, nisbah bagi ilmu Tuhan, ma yushbihu, tu ni apa yang serupa dengan tasawuri wa tasdiki bin nisbati li ilmil hawadith, nisbah kepada ilmu makhluk. Min haithu, nak tengok daripada mana? Min haithu ta'alukul awali bil mufrad, dengan dari segi berta'aluknya yang pertama, al-awal kena pada tasawur. Berta'aluknya yang pertama, makna ilmu tasawuri tu bil mufrad. Idraku mufradin, idrak mufrad. Wathani biwuku'i nisbah, yang kedua berta'aluk dengan berlakunya nisbah. Walaisal muradu bihima haqiqat, walaisal muradu bihima haqiqatahuma, bukan maksud keduanya hakikat kedua-duanya, tasawur dan tasdiki. Al-muta'arafatu, al-muta'arafata indana, yang kita makruf di sisi kita, di sisi ilmu mantik.
liktidaihima, kerana memberi faham kedua-duanya, husula ma lam yakun hasilan, hasil apa yang tidak hasil sebelum tu. Maknanya sebelum tu tak ada lagi tasdik, masa tasawur, masa ada tasawur, tasdik mari kebiang sebab berlaku. Kalau kita kata ilmu Tuhan gitu juga, wa ilmuhu ta'ala munazzahun, da ilmu Allah Ta'ala maha suci anzalika. Alhamdulillah. Disebut dah dia. Okey. Disebut dah situ. Jadi sekadar nak faham bahawa macam mana susunan ta'akulan benda itu, tertik tu pada makhluk memang tak mustahil, sebab makhluk ni buat ada tertiknya. Ada pun pada Allah Ta'ala, kita tak boleh nak kata sama. Nampak? Ini juga benda yang kita kena, bila nak terang ke orang tu, bila nak terang, nak mengajar, utamanya buat masalah ni, jangan mengajar macam kita serupakan sifat Tuhan dan sifat makhluk tu. Sifat Tuhan tu macam sifat makhluk tu. Tak ada berlapik-lapik dah. Tak ada berlapik-lapik dah. Jadi, itu salah faham pada pemahaman dan pengajaran sifat 20 antara itulah. Okey. Syekh dah sebut dah, jazakallahu khairul jaza. Sekadar tu sajalah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazallahu anna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jazallahu anna sayyidina Muhammad. Subhanallahi rabbil 'izzati. Assalamualaikum. Salim, alhamdulillah, wa bil'alamin.